Yeah. Okay. No. Oh, dengar lagu. No. You're a zombie, you're a zombie, oh cow. You're a zombie, you're a zombie, oh. Okay, jom tengok di tempat sana ada apa. Jom. Tahu tak? Tapi yang macam tu juga. Papa. Sama je. Nanti kau pakai nasi. Kenapa boleh jemput? Ada zombie. Tapi zombie ni tak makan doh. Bawa jemput ni. Okay, dah dapat. Cantik rumah dia. Ada buka, ada cantik. Okay, jom deh. Penting ada apa kat sana pula. Kat situ ada. Tapi ada dengar aje. Thank you.
shop. What the... What the... Look, diamond, look, and look of hero, iron, of block of gold. Okay, let's a block. Okay, block mesh and what?
slimy. Wow.
Kenapa zombie? Kepeke. Ada nampak tak, bang? Tak. Itu pig lah. Hello.
Thank you.
depan. Ke depan kuda. Okey, dia cakap kuda. Kuda apa? Yeah.
Thank you.
Thank you.